Assalamualaikum. Selamat datang ke KRT Taman Tasik Jaya. Kami wakil daripada Taman Tasik Jaya. Di sini kami telah melaksanakan 4 inisiatif, iaitu yang pertama, pemantauan sungai di Sungai Klebang. Okey, ini adalah sungai angkat kami, iaitu Sungai Klebang. Kami membuat pantauan secara bulanan, iaitu pemantauan fizikal, kimia dan bio. Kami juga memantau sampah sarap yang ada dalam sungai ini dan membuat laporan kepada yang berkuasa lah. Yang kedua, menyediakan projek kitar semula, iaitu dengan menjual barang-barang kitar semula. Ini adalah sangkar kitar semula kami yang telah kami sediakan untuk komuniti di sini. Lepas tu kita ada taman kitar semula. Taman kitar semula ni sebagai landscape kami lah. Okey, di sini pula kami ada sistem penuaian air hujan yang kami gunakan untuk menyiram pokok-pokok yang ada di taman kitar semula kami ni lah. Kemudian kita ada kebun sayur. Di sini kami ada menanam sayur-sayuran, cabai, ulam-ulaman dan macam-macam lagi lah.